Hadirin jemaah sekalian, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil ambiya'il mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang dimuliakan uh, tuan Khairul seterusnya abang-abang, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Eh okey. Mungkin kita tak pernah dengar ceramah ataupun tazkirah bermula dengan ta'aruf berkenalan kan pernah tak tak pernah kan ha uh, rasa apa bila saya nak minta berkenalan saya nak tahu nama as apa rasa apa rasa pelik ke rasa okey ke rasa ngadeng-ngadeng ha rasa apa oh berat oh bereh. Uh, dari segi agama bagus tak kita berkenalan bagus bagus Allah suruh tak kita berkenalan Suruh kan? Tapi bila orang datang baiki kereta, berkenalan tak dengan tuan kereta tu? Ya, kenal semualah. Duk kat mana, umur berapa, kerja apa. Tak. Ha, sebenar, bila kita faham agama sebahagian, bukan keseluruhan, tiba-tiba kita orang, kita tengok orang buat sesuatu benda yang kita nampak pelik, kita rasa itu bukan daripada agama. Sebab apa? Kita faham agama juzuk-juzuk. Kita belajar agama ialah apa? Rukun Islam, solat, puasa, haji, sedekah kan. Bila berkenalan ni kita kata macam eh ni bukan daripada agama, tak. Berkenalan ni adalah perintah Allah. Perintah Allah. Allah sebut dalam surah Al-Hujurat. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu inna khalaqnakum min zakarin wa min zakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabailah li ta'arafu ha, tengok Allah kata apa wahai manusia kami jadikan kamu ni ada lelaki ada perempuan kan ha? kemudian kami jadikan kamu ber berpuak-puak ataupun berbagai bangsa ada bangsa Arab ada bangsa Cina ada bangsa India ada bangsa Melayu apa tujuan apa tujuan Allah jadikan laki perempuan berbagai bangsa Dalam satu bangsa pula ada macam-macam kaum kan Ada daya, ada bugis, ada bajau Apa faedah dia? Berkenalan. Ha? Untuk? Perkenalan Tapi sekarang Antara puak-puak ni, antara bangsa ni Ramai berkenalan ke? Ramai yang bergaduh berkenalan. Ramai yang? Bergaduh, kenapa? Kadang-kadang satu bangsa pun bergaduh Kan? Kan? Kadang-kadang satu keluarga pun bergaduh. Sedangkan Allah kata, kami cipta kamu untuk berkenalan. Supaya apa? Bila kamu berkenalan, selepas itu kamu berkasih sayang. Tapi tak jadi. Kadang-kadang suami dengan isteri pun bergaduh. Anak dengan bapa pun bergaduh. Bangsa Melayu dengan bangsa India pun bergaduh kan? Kadang-kadang sama-sama Melayu bergaduh. Bergaduh tak Melayu kita sekarang. Bergaduh tak? Berapa puak pada orang Melayu berpecah kepada berapa puak? Berapa pati? Ha? Banyak kan? Apa sebab? Apa sebab? Sebab tak ikut perintah Allah. Allah kata, "Kami jadikan berbagai puak untuk berkenalan." Tapi dia bermusuhan. Jadi asasnya ialah mereka tak ikut perintah Allah. Kenapa tak ikut perintah Allah? Sebab mereka tak belajar. Okey, perintah Allah duduk kat mana? Macam mana kita nak tahu? Ini perintah Allah, ini larangan Allah. Macam mana kita nak tahu? Dari mana kita dapat tahu? Ni, saya nak tanya semua ni. Kita tahu semua tak yang Allah suruh dan yang Allah larang? Kita tahu semua tak? Tahu semua tak? Tak kan? Eh, kenapa tak tahu semua? Yalah, kenapa? Kenapa kita tak tahu? Wajib tak kita tahu? Saya nak tanya. Wajib tak kita tahu semua yang Tuhan suruh dan semua yang Tuhan larang? Wajib tak? Wajib betul? Tapi tahu semua tak? Ha, mulut dia kata wajib. Tapi tak tahu semua pun. Apa mana wajib? Apa mana wajib? Ah, ha, tak, tak tahu. Wajib pun tak tahu. Apa mana wajib? Tak buat? Tak buat berdosa. Kalau buat? Dapat pahala kan? Okey. Jadi kita tahu semua tak yang Allah suruh. Tadi kita dah setujukan, tahu semua yang Allah suruh hukumnya wajib. Soalan kedua, kita tahu semua tak yang Allah perintah? Jawapannya? Tak tahu, betul. Kalau kita tak tahu, sedangkan benda tu wajib, berdosa tak kita? Berdosa. Dan bukan setakat berdosa, rugi tak kalau tak tahu apa yang Allah suka, apa yang Allah suruh dan apa yang Allah benci. Rugi tak kita? Betul? Betul rugi? Kalau rugi kenapa tak belajar? Ni saya nak beritahu, uh, kita bekerja dengan satu syarikat kan? Perlu tak kita tahu semua yang bos kita nak dan yang bos kita tak nak? Perlu tak kita tahu semua? Wajib ke wajib ke sunat? Sunat pula. Okeylah katalah sunat. Tapi kalau kita ada benda yang kita, yang bos suka kita tak tahu, ada yang kita tahu. Rugi tak kita? Kenapa rugi? Ha, pandai. Ha. Pandai. Belajar kat mana ni? Ha tengok cara manusia berfikir dalam dari satu sudut betul. Kalau tak tahu apa yang bos kita suka, apa yang bos kita tak suka, kita akan rugi. Kadang-kadang kita buat benda yang dia tak suka, gaji tak naik kan? Betul. Rugi tak? Maka sebab itulah kita semua nak buat apa tanya bos. Betul? Apa tu? Okey. Saya nak ajak semua ni berfikir, berfikir. Kalau dengan bos, dengan manusia, kita nak tahu semua apa yang dia suka, apa yang dia tak nak, supaya kita dapat menjadi pekerja yang terbaik. Betul tak? <tuk> Tapi akhirnya, kalau kita jadi pekerja yang terbaik, apa yang kita dapat? naik pangkat naik pangkat kan naik gaji tapi dia bagi tak banglo dia bagi tak kereta kereta Alphard. bagi tak ha bagi tak eh, bos mana ni bagi Alphard ni ha kalau ada saya nak kerja ni tak ada paling-paling kurang dia naikkan gaji betul tak dia bagi bonus dia bagi hadiah betul tak okey itu kalau bos kita adalah manusia. Cuba bayangkan kalau kita tahu semua yang Tuhan suka, yang Tuhan suruh dan kita tahu semua yang Tuhan larang dan kita buat semua yang Tuhan suruh. Semua yang Tuhan larang kita tinggal. Agak-agaklah dapat tak gaji yang lumayan? Dapat tak? Okey, yang Allah nak bagi ni kepada hamba yang taat sama tak dengan yang bos nak bagi kepada pekerja cemerlang? Sama tak? Mana lebih baik? Allah. Yang Allah nak bagi lebih? Baik, baik. Tapi mana yang kita lebih banyak tahu? Yang bos suka ke yang Allah suka? Baik, ha? Bos? kenapa kita cakap berbelit ha? <laughs> Kita kata Allah bagi ganjaran lagi besar. Tapi yang kita lebih banyak tahu ialah yang bos suka bukan yang Tuhan suka. Pelik tak? Huh? Di mana silapnya? Di mana silap? Eh, kita tahu tak kalau kita ikut semua perintah Allah Apa ganjarannya? Uh, adik siapa? Adik yang umur 16 tahun Pekerja paling muda kan? Nama apa dah? Uh, Nasron okay. Adik tahu tak kalau kita ikut semua perintah Allah Agak-agak apa ganjaran? Allowance ke bonus ke yang Tuhan bagi? Huh? Surga, surga ni apa dia? Kamu orang boleh sebut syurga tapi apa dia syurga? Dia tak boleh jawab. Tak tahu tak kenapa tak boleh jawab. Allah cerita tak syurga dalam Quran? Allah cerita tak makanan ahli syurga dalam Quran? Sungainya, bidadarinya. Allah cerita tak? Kenapa tak tahu? Kenapa tak belajar? Kenapa malas? Eh, dengan bos, semua kita belajar kan Apa yang bos nak, apa yang bos suka kan Padahal ganjarannya biasa dah kan ha? Naik gaji, naik pangkat Lepas tu dapat hadiah kan ha, Sekejap lagi dapat hadiah Okey, bagus Cara kita berfikir dari satu sudut betul Iaitu kalau aku nak yang terbaik kat dunia Aku kena ikut cakap bos Tapi Satu sudut pula salah Iaitu kita tak berfikir kalau aku nak ganjaran syurga yang jauh lebih baik dan lebih kekal daripada Allah, aku mesti tahu dan ikut semua yang Allah perintah. Kita tak fikir macam tu pula. Betul tak? Betul. Ha, kuat sikit betul? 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 Sebab tu Allah kata apa? Betul. Ya ayuhallazina amanu -tul am la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Tengok Allah sayang pada kita. Allah ni Allah tu Maha Kaya. Kalau kita beriman pada dia, Allah untung tak? Ha? Tak. Kalau kita beriman pada Allah, kita tak ada berapa jam. Allah untung tak? Ha? Nasrullah, Allah untung tak? Ha? Ah, ha, kena betul-betul ini melibatkan akidah. Saya ulang, saya ulang. Kalau kita tak pada Allah, Pagi sampai malam Allah ada untung apa-apa tak? Ha? Ada? Tak jawab je kalau tak salah betul? Sama Mana Allah tak ada untung apa-apalah Okey kalau kita lawan Tuhan Pagi sampai petang Daripada muda sampai ketua Allah rugi tak? Tak Jadi kalau kita tak pada Allah Allah tak untung tapi kenapa Allah suruh kita tak pada dia sedangkan Allah tak dapat apa-apa pun. Mana apa tu? Ha, ah, macam macam bos kan. Bos suruh kita buat macam mana? Uh, bos suruh kita buat apa-apa kan? Tapi bos untung tak bila kita buat apa-apa? Oh, tak percaya tanya bos. <laughs> ah. Betul tak? Betul. Kalau kita buat apa-apa tak menguntungkan bos, bos tak akan suruh. Betul tak? Betul. Tapi kita buat juga walaupun menguntungkan bos. Tapi Tuhan suruh kita buat kebaikan, Tuhan tak untung. Tapi kita tak buat pula. Yang untung siapa? Kita. Allah suruh solat. Saya nak tanya. Allah suruh solat kan? Solat daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Ha? Okey, solat subuh. Daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Oh, lamanya solat satu jam. Habis tu? Eh sekarang subuh pukul 6 tau. Ah, subuh pukul 6. Dulu, dulu. Ah. Subuh sekarang pukul 6 kan. Jadi Allah, bila subuh, Allah suruh kita salat berapa lama? Ha? Beberapa minit. Biasa berapa? Kalau entah, entah orang Kelantan kan? Oh, berkiranya satu rekat satu minit je. Ni baca surah apa? Tiga kul. Bacalah panjang sikit Satu minit, satu rekaat Mana dua rekaat? Allah suruh dua minit je Ataupun tiga minit lah ha? Tiga minit Yang bos kita suruh Pukul berapa? Daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Sembilan sampai, Sembilan sampai enam. enam Antara yang bos suruh dengan yang Tuhan suruh Yang mana lebih ramai manusia buat? Yang mana lebih susah? Tak, ini bukan bos ini. Ini saya, saya, cakap umum. Mana-mana syarikat kan. Yang mana lebih susah? Yang manusia suruh ke yang Tuhan suruh? Tuhan suruh. Ha? Oh, ya. Tak, tak. Yang manusia suruh kerja keluar pagi balik petang. Dengan yang Tuhan suruh salat subuh dua rekat. Mana yang lebih susah? Ah, ha, Yang manusia suruh lagi susah. Betul? Okey. Tapi yang mana paling ramai manusia ikut? Manusia, manusia. manusia ikut yang manusia suruh, betul? Yeah. Walaupun susah. Yang Tuhan suruh mudah. Tapi sikit je yang solat subuh, betul? Yeah. Kemudian ganjaran pula. Kalau keluar pagi balik petang, satu hari dapat berapa? RM50? Ringgit. ringgit. Kalau kita hanya solat subuh dua rekat aja, dapat berapa ringgit? Besar Ah berapa berapa? Makna besar sangat lah. Betul? Bahkan Nabi kata ke siapa yang solat sunat subuh. Bukan solat fardu subuh. Solat sunat subuh sahaja dua rekaat. Pahala berapa? Bukan lima puluh ringgit, bukan lima juta, bukan lima bilion. Tapi Nabi kata lebih baik daripada dunia dan segala isi. Lebih baik daripada dunia dan segala isi. Okey, dunia ni berapa nilai dia? Nasron. Dunia berapa nilai? Satu juta ke dua juta? Ha, ha kira lah. Malam ni kira. Subhanallah. Tak boleh nilai. Eh, cuba bayangkan kalau tanah kat Putrajaya, lima ikan agak-agak berapa harga? Ah juta kan? Itu baru Putrajaya, baru lima ikan. Kalau satu dunia, tak boleh nak kira. Hanya perlu kita buat apa untuk dapat yang lebih baik pada dunia hanya perlu kita perlu buat apa berapa rakaat Dua minit je ya Allah tapi ramai tak sempat solat sunat subuh sebaliknya sempat kerja daripada pagi sampai malam pelik tak manusia pelik bin ajaib kan ha. macam saya bagi analogi macam inilah kalau kerja dengan saya, 5 minit Saya bagi gaji RM100,000 uh, sebulan 5 minit kerja dengan saya Saya bagi gaji RM100,000 sebulan okay, Kalau kerja dengan Encik Khairul Pagi uh, pukul 9 sampai pukul 6 Sebulan Dia bagi gaji 5 5000 uh, Katalah RM3,000 kan Tapi ramai pergi kerja dengan Khairul Dan tak nak kerja dengan saya nak kata apa pada orang macam ni? Pengok lagi. Ha? Nak kata apa ni? Saya tawarkan kerja 5 minit tapi gaji 100 ribu. Encik Khairul tawarkan kerja 9 sampai pukul 6 petang. Gaji hanya 2 ribu, 3 ribu. Tapi ramai pergi tempat dia. Tak nak kerja dengan saya. Orang macam ni nak kata apa? Ada masalah tak? Ada, ada. ada masalah apa? Hah? Masalah ni lah. Dia tak tahu beza antara dua, tiga ribu dengan seratus ribu. Dia tak tahu beza kerja sembilan, lapan jam dengan kerja hanya sepuluh minit. Mana akal dia tak berapa? Waras. Betul tak? Maka begitulah manusia, kerja dengan manusia, penat letih dapatlah empat lima ribu sebulan. Tapi kerja dengan Allah, hanya salat sunat dua rekat, dapat tak tahu nak kira. Terlalu banyak, ramai tak buat. Apa masalah ni? Masalah? Hmm. Ha, tak percaya pada Tuhan. Tak percaya pada Tuhan. Dan lebih percaya manusia daripada Allah. Inilah penyakit manusia. Penyakit manusia. Sebab itulah orang macam Nabi kan. Nabi kita SAW. Bila Nabi tahu. Akhirat jauh lebih baik. Allah kata pada surah SWT. Wa Wal akhiratu khairul laka. Allah kata kepada Nabi akhirat lebih baik untuk engkau daripada dunia. Maka Nabi pulun habis-habis akhirat. Sebab yang masuk dalam kepala Nabi akhirat lebih baik. Akhirat lebih baik. Maka untuk dunia Nabi buat simple, Nabi buat tak bersungguh-sungguh. Nabi yang buat pulun habis-habis apa dah? Akhirat. Tapi bila Nabi buat akhirat betul-betul, akhirnya Nabi dapat tak juga dunia. Dapat. Dapat. Nabi jadi tak ketua negara Islam di Madinah? Jadi... Ah dunia lah tu. Bila jadi pemimpin negara, dunia kan? Yeah. Ha. Kawin Apa dia? Kawin empat. Mana ada kawin Nabi kawin empat? Bukan empat lah. Berapa? Ha, Nasron. Nasron, Nabi kawin berapa? Sebab apa saya asyik tanya Nasron? Sebab saya ingat nama dia aja. Nasron, Nabi kahwin berapa? Tiga, Tiga kot. Mana boleh kot-kot? Ini Nabi ni. Ha? Ah ha, tengok, kita tak tahu. Benda tu sepatut kita tahu. Dia Nabi kita kan? Betul tak? Bukan Nasrul sajalah. Tapi maklumat yang penting, yang sepatut kita tahu, ramai tak tahu. Kenapa tak tahu? Sebab tak? Tak belajar. Kenapa tak belajar? Sebab tak nampak kepentingan ilmu. Tak nampak akhirat tu lebih baik daripada dunia. Dalam kepala kita, dunia, dunia, dunia. Jadi akhirnya, nak belajar tak ada masa. Kita akan bagi seribu alasan untuk belajar agama. Sebab dalam kepala kita, matlamat dunia. Pergi belajar agama, apa dapat? Bukan naik pangkat. Ya Allah. Uh, semua ada Quran tak? Dalam telefon ada? Ada tak? Okey, cuba buka. Cuba buka surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum Tak tak biasa dengar kan? Surah Ar-Rum Surah 30 Ayat 44 Muka serak 409. Siapa boleh buka? Yang sebenarnya Quran ni setiap orang wajib ada, bukan setakat wajib ada, wajib baca, wajib faham dan wajib ikut. Sebab yang Nabi kata apa? Bacalah Quran. Baca ni maksud baca, faham dan amal. Sebab apa Nabi kata di akhirat besok, anak isteri, harta benda, semua tak boleh bantu kita. Yang boleh bantu apa dah? Quran fainau yati yaumul qiyamah syafi'an li ashabihi kerana di akhirat besok Quran akan datang menjadi pemberi syafaat pada kita tapi bila Quran akan membantu kita bila bila kita baca kita faham dan ikut ajarannya kalau setakat simpan ataupun tampal ataupun baca tak faham Quran tak akan membantu kita di akhirat besok percayalah nah, sekarang okey lagi kan kita ada mak bapa ada isteri ada anak ada bos ada kerja ada duit ada telefon tapi bila masuk kubur, apa yang bersama kita? Amal. Ha? Apa yang bersama kita? Amal. Tengok-tengok amalan kita tak ada. Sebab apa? Tak sempat nak belajar. Tak sempat nak beramal. Okey? Jumpa tak? Surah Ar-Rum ayat 44. Okey Allah kata apa? Ni baca Quran. Ah, ha, saya nak tanya. Baca Quran dapat gaji tak? Adik-adik uh, nama apa dah? Ha? Iman Aiman, okey. Uh, Aiman, uh, baca Quran dapat gaji tak? Duit. Ha? Uh, tak kira apa-apa je lah. Pahala dapat kan? Okey. Pahala dengan duit mana lebih mahal? Ha? Betul? Dah banyak tak pahala? Dah banyak tak pahala? Oh. Confident lah. Ya. Ha, ah, yang Quran nak betulkan apa dah? Quran nak betulkan apa dah? Bila kita buat ibadat, baca Quran zikir ke solat, kita tak rasa kita bekerja. Kita tak rasa dengan ibadat tu kita dapat gaji. Dan gaji dia sebenar lebih mahal daripada duit. Kenapa lebih mahal? Sebab duit bila dia bernilai. Masa kita hidup. Bila masuk kubur je, duit ada nilai tak? Ada nilai tak? Ah uh, kalau ada nilai pesanlah pada mak bapak kita. Apa kalau saya meninggal letak 1000 ringgit sebelah bersama kain kafan saya. Tak ada, tak ada nilai langsung. RM ke, Rupi ke, US dollar ke semua tak ada nilai bila mati. Dan bila mati ada satu benda bernilai. Apa dia? RM bukan. US dollar bukan. Apa dia? Ha? Pahala. Pahala pahala adalah duit bila kita mati. Bila mati je, kalau duit tak, pahala tak ada, apa agak-agak apa jadi? Ha? Siapa boleh bantu kita dalam kubur? Ha, cuba, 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 cuba fikir sejenak ha? satu satu saat. Siapa-siapa saudara siapa mara kita yang dah mati, mak ke, bapak ke, atuk ke, kawan ke, sahabat ke, adik-beradik ke, sekarang duduk dalam kubur. Okey? Satu minit. Cuba fikir. Mereka sedang buat apa dalam kubur sekarang? Cuba fikir. Uh, terfokus fokus sekejap satu minit. Ada tak yang mak bapak dah mati kat sini? Ada? Ada tak yang Pak pakcik atuk yang dah mati kan? Ada tak kawan-kawan baik yang dah mati? Ada. Saya dah banyak kawan saya dah meninggal. Ha, uh, cuba fikir sekejap apa mereka sedang buat dalam kubur? Agak-agak apa dia? Ha? Agak-agak apa dia? Ha ni bahaya ni Sebab apa Nabi kata Orang yang paling cerdik Manusia yang paling IQ dia hebat Siapa? Siapa? Yang ada PhD? Bukan Yang gaji besar? Bukan Yang telefon canggih? Bukan Sapa yang paling cedek? Ha? ha? Minta maaf saya kalau saya bagi tazkirah saya suka bertanya. Supaya apa? Supaya pertama dia tak tidur. Ha. Tambah-tambah petang kan. Yang kedua supaya berlaku dua hala, kan? Bila berlaku dua hala, orang lebih faham. Kalau saya je bercakap satu hala, apa jadi? Tidur. Tidur. Ya. Kadang-kadang tengah dua hala pun boleh tidur. Kalau satu hala? Okey. Sebab itulah, bila kita renung sekejap kan, jangan bila kita solat ke, lepas solat ke, jangan lupa, jangan lupa, hantarlah doa pada saudara mara kita yang mati dan semua. Sebab apa? Nabi kata dalam kubur ni dua keadaan saja, Dua keadaan je. Sama ada dia diazab dalam kubur. Dan kuburnya menjadi lubang neraka. Lubang neraka. Mana penuh dengan api. Dan kuburnya akan himpit dia sampai tulang berselisih. Dan ditukul, dipukul pula dengan tukul besi. Sampai mayatnya terbenam 70 hasta. Kemudian keluar balik dan dipukul lagi sampai terbenam lagi kemudian keluar dipukul lagi sampailah kiamat ini hadis sahih cuba bayangkan ha? dia menjerit kuat mana pun tak ada siapa dengar tak ada siapa tolong yang boleh bantu mereka apa dia doa kita kan kita ni kadang-kadang leka dengan kehidupan kita lupa nak hantar doa pada sahabat kita saudara mara kita yang mati tolonglah tolonglah ataupun nabi kata kalau lub, kubur itu bukan jadi lubang neraka, maka dia akan jadi satu lagi iaitu taman syurga. Bila orang yang mati itu beriman kepada Allah, bila ditanya tiga soalan, siapa Tuhan kamu? Apa agama kamu? Dan siapa Nabi Muhammad? Kalau dia boleh jawab, dia beriman, dia ikut perintah Allah, dia ikut sunnah Nabi, dia boleh jawab. Maka Nabi kata kuburnya akan diluaskan seluas mata memandang. Walaupun sebelah tu ada kubur lain dan Allah buka pintunya untuk dilihat tempatnya dalam syurga. Dan wangian dihampa, wangian dan juga amparan dibawa daripada syurga dalam kubur. Jadi kuburnya menjadi taman taman syurga. Ada tak tempat ketiga tak ada. Batu Nabi kata orang paling cerdik ialah orang paling banyak paling kerap ingat mati. Paling kerak contohlah satu hari dia ingat sampai 20 kali. Oh Nabi kata ini orang hebat. Kenapa? Kenapa orang ingat mati lagi baik, lagi bagus, lagi hebat? Kenapa? Kuat sikit dia. Kuat. Jawab je. Sebenarnya kita sedang belajar ni. Dan belajar ni adalah wajib. Aa, saya ucap tahniah kepada Encik Khairul. Sebab panggil staff dia dan bagi ilmu. Sebenarnya yang Encik Khairul bagi ilmu kepada ni lebih maha daripada Encik Khairul bagi gaji. Betul. Dengan ilmulah manusia boleh dapat syurga. Tapi dengan gaji dengan duit kadang-kadang manusia semakin jauh daripada Allah. Betul. Betul ke? Jadi nak ilmu ke nak gaji? Nak ilmu okey. Khairul jangan bagi gaji pada dia orang. Okey. Soalan saya tadi, kenapa Kenapa orang yang paling kerap ingat mati Nabi kata orang paling cerdik Mungkin dia orang kampung biasa je Tak pernah SPM pun tak lulus Kerja pun kerja bendang je Tapi dia selalu ingat mati Maka Nabi kata dia lah paling cerdik Kenapa? Kuat sikit Kuat sikit Apa dia? tak eh, kenapa dia banyak ingat mati dia menjadikan dia orang paling cerdik dia akan bikin, dia maka dia akan ah satu bila dia selalu ingat mati dia akan fikir kalau aku buat dosa nanya aku dalam kubur akhirnya dengan ingat mati dia tak jadi dia buat dosa betul tak betul. ha. boleh bagi hadiah pada adik ni <tuh>. Satu lagi Orang yang paling banyak ingat mati Dia paling cerdik Dia tak akan buang masa Kenapa? Bila dia selalu ingat mati Mati boleh datang bila-bila masa tak? Akhirnya menjadikan dia tak buang masa Kenapa? Ya eh, aku minta maaf Tak nak buang masa Sebab apa? Mungkin sekejap lagi aku mati Nanya aku Dia tak akan buang masa Jadi akhirnya kehidupannya penuh dengan Amal soleh Dan akhirnya bila mati Dia akan dapat syurga yang tinggi Puncanya apa? Dia selalu ingat mati. mati. Dan sebaliknya, bila kita selalu lupa mati, panjang pula angan-angan, agak-agak kita baiki tak amalan kita? Tak. tak. Kalau solat lambat dah lima tahun, lambatlah. Sebab target kita ialah nak baiki ekonomi kita kan, nak baiki rumah, nak tukar kereta. Okey? Boleh? Okey. Jadi sekarang dah buka tak Quran? Surah? Okey? Uh, siapa yang suara sedap kat sini? Amir, mana Amir? Amir, okey. Boleh? Kita nak dengar suara merdu. Satu huruf, sepuluh pahala. Besar gaji ni. Gaji bukan Tuan Khairul bagi, bukan saya tapi Allah. Satu huruf, sepuluh pahala. Kalau kita faham, lagi besar ganjarannya. Okey boleh baca. Masya-Allah barakallahu fik. Ah. Oh. Makhrajnya, tajwidnya, suaranya sedap. Pernah masuk musabaqah? Taranum, taranum. Ha? Ambil teranung. Oh, taranum. Okey. <laughs> Okey. Lepas ni kita pergi ayat lain buat ayat lain lah. Taranum lain lah. Okey. Baca dengan betul, dengan tajwid, wajib. Tapi bila tak faham, berdosa. Bila tak faham, berdosa. Sebab Quran diturunkan untuk memandu kita ke syurga. Jadi kena faham, kena ikut. Barulah betul. Okey. Cuba tengok terjemahan ayat ni. Cuba masing-masing tengok. Ada, ada Quran. Ada. Ada terjemahan. Tak ada. Eh wajib ada, wajib. Dia telefon, setiap orang wajib tak ada telefon. Setiap orang wajib tak memiliki telefon. Wajib tak? Ha? Wajib, ada dalil. Eh bahaya ni dia kata setiap orang wajib ada telefon. Mana kalau orang tak ada telefon berdosa tau. Ha? Betul, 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 betul. Ha. Tak wajib, tak wajib. Betul tak? Tapi setiap orang wajib tak faham Quran. Okey. Yang wajib Quran. telefon tak wajib, tapi setiap orang ada tak telefon? Ada. Dan setiap orang yang ada telefon ramai tak yang tak faham Quran? Ramai. Klik tak? Ah, ha, yang tak wajib dia ada dan dia sanggup beli walaupun 2000 kan tapi yang wajib harga murah je Quran terjemah murah je 30 40 tapi dia tak beli pula jadi banyak orang bila tak faham agama buat yang tak wajib tinggal yang wajib okey cuba tengok maksud dia ha, ini tazkirah lain sikit eh. pelajar kena tengok Quran kena baca uh, saya pun tak kenal nama. Habis mana? Ah. Uh. Entah nama apa dah? Yang baca Quran tu? Amir. Okey. Amir sebut nama-nama yang lain kepada saya. Yang sebelah Amir tu siapa? Syahrudin. Din. Okey, ada Quran terjemahan tak? Cuba-cuba baca terjemahan dia. Uh, last kali apa dia? Di rumah yang tegak. Di rumah yang? Okey. Okey, itu baca terjemahan. Tapi faham tak maksud dia? Tak faham kan? Kadang-kadang ha, baca terjemahan, kita belum faham. Sebab tu kena belajar. Dengar apa yang Allah nak beritahu. Allah kata, siapa yang kufur kepada Allah, maka dia sendiri menanggung beban, dosa kufur. Uh, apa yang Allah nak beritahu ni? Allah nak bagi tahu Allah nak betulkan cara manusia berfikir iaitu cara manusia berfikir salah apa yang salah bila dia buat dosa dia tak rasa dia akan tangguh dosa tu betul tak bila dia buat dosa dia tak rasa dia kalau mati dia akan diazab dengan dosa tu dia tak rasa macam tu betul kan sebab itulah bila dia buat, bila dia buat dosa lancar tak lancar tak Ha, bila mengumpat lancar tak? Ada halangan tak? Ada checkpoint tak? Tak ada. Sebab apa? Dalam hatinya tak ada rasa, eh aku kalau buat dosa ni, teruk aku kena azab. Tak ada perasaan tu. Maka Allah nak betulkan cara berfikir yang salah. Apa dia? Siapa yang kufur, siapa yang buat dosa, siapa yang lambat solat, dia sendiri akan tanggut. Bukan orang lain. Maknanya apa? Jangan buat dosa lah sebab kamu buat dosa, kamu akan diazab. Bukan orang lain. Faham? Saya bagi analogi. Kita kalau kita makan makanan yang rosak, kita takut kan? Sebab apa takut? Sebab takut rosak? Walaupun perut dah lapar, makanan tu pun sedap, cuma ada rosak. Kita sanggup tak makan? Kenapa tak sanggup makan? Takut sakit? Sebab kita tak makan, sebab kita tahu akibatnya, siapa yang akan tanggung? Kita. Tapi masa kita buat dosa, masa mengumpat, kita tak fikir macam tu. Kalau aku buat dosa, azabnya aku akan tangguh. Sekarang aku kena berhenti. Okey, itu bahagian pertama. Bahagian kedua? Ah, ha. Siapa yang buat baik, siapa yang beramal salih, Allah kata untuk siapa? Untuk diri Uh, kenapa Allah bagi tahu tu? Kita tahu tak bila kita solat untuk kita? Tahu tak? Siapa yang solat dia solat untuk orang? Ada tak? Ha Nasron? Dengar ke tak? Ha, ada tak? Ketika-ketika Nasron solat untuk orang. Tak ada. Jadi selama ni Nasron solat untuk siapa? Betul? Betul? Betul tak? Amir pun solat untuk siapa? Ayuh. Untuk diri sendiri. Okey. Dia logiknya, kalau kita buat untuk diri kita sendiri, sepatut kita buat macam mana? Terbaik. Kita buat yang terbaik sebab untuk kita kan? Betul tak? Oh. Aku mesti solat awal waktu sebab ini untuk aku. Bukan untuk orang lain. Dan aku mesti solat khusyuk sebab ini untuk aku, bukan untuk orang lain. Bila kita solat lambat dan bila kita solat cepat, seolah solat tu bukan untuk kita. Betul? Ah, ha, itu Allah nak betulkan. Kenapa kamu solat lambat? Kan solat tu untuk kamu. Kenapa kamu malas baca Quran? Kan baca Quran tu untuk kamu. Kenapa malas untuk kamu? Boleh faham? Kita ni yang bekerja jadi raja sebab apa? Walaupun penat kan, keluar pagi balik petang, keluar pagi balik petang dah bertahun-tahun. Ada yang dah kerja tujuh tahun kan? Kenapa bekerja juga walaupun penat? Sebab? Sebab kita yakin kerja tu untuk siapa? Untuk aku. Aku kena sabarlah. Tapi bila solat tak ada rasa macam tu. Sebab tu kita solat lambat. Solat ringkas. Kalau boleh nak cepat sudah. Betul tak? Ya Allah rugi tak? Batu soalan yang pertama akan disoal di akhirat besok. Tentang kerja kita yang sempurna ke? Ataupun tentang solat kita yang lambat? Jadi rugi tak? Siapa yang merugikan diri kita sendiri? Diri sendiri. Jadi sebab tu... Saya nak ingatkan diri saya... Dan kepada semua... Semua ni yang bekerja dengan syarikat ni... Biar jelas apa matlamat? Kalau matlamat nak dapat gaji... Matlamat nak hidup senang kat dunia... Kerja kita tak ke mana lah Kerja kita tak Ke mana Sebab satu Yang kedua Kalau kerja kita nak cari duit Nak hidup senang Ada beza tak dengan orang bukan Islam tak Ada beza Bahkan orang Islam Rezeki dia lagi Lagi melimpah ruah Yang paling kaya kat dunia siapa Orang Islam ke orang kafir Ha? Siapa yang paling kaya kat dunia Siapa siapa Ha? Siapa tu? Ha? Oh, saya tak pernah dengar. Ya, saya tahu yang paling kaya Bill Gates ya. Oh, oh, hebat maklumat entah. Bill Gates dah jatuh nombor dua dah? Ha. Oh. Semua maklumat entah. Okey, kalau kat Malaysia, mana dua-dua tu Islam ke kafir? Hah? Yalah, kafir lah. No Muslim kan? Yang paling kaya. Siapa? Yang menentang Allah. Kufur ni menentang Allah kan? Okey, kat Malaysia pula. Siapa yang paling kaya? Hah? Bosku. Eh, mana ada. Bukan. Bukan. Eh, maklumat tak tepat tu. Siapa dia? Bukan, bukan. Bukan. Yang paling kaya di Malaysia ialah China kan? Siapa nama? Anda lebih kurang anda de anda, anda Krishnan Lim Lim Koto Tokek Tokek Gula kan? Nomor satu nomor dua bukan Islam. Yang bukan Islam ni lawan Tuhan. Tapi kenapa Allah bagi paling kaya? Kita pula solat Allah tak bagi kaya Sebab apa? Apa dia? De dunia ni depa punya. Habis, kita punya apa? Ha? Kita? Jadi sebenarnya Allah nak bagi apa pada orang beriman? Dunia Allah bagi pada orang tak beriman kan? Orang beriman ni dapat apa? Ha? Dapat? Mata. Tapi betul tak dapat? Mata. Kalau jenis solat lambat kan, kadang-kadang tak solat, agak-agak dapat tak syurga? Mata. Ya Allah rugi. Dunia pun tak kaya, akhirat pun? Tekrab. <laughs> Subhanallah. Jadi saya pun bila tengok orang Islam bekerja kerah kerja dunia, sampai tak solat, ya Allah ruginya. Rugi. Sebab tu Allah sayang pada kita Allah kata apa? Ya yuhallazina amanu Wahai orang beriman La tulhikum amwalukum Wahai orang beriman Jangan harta kamu Wa auladukum. Dan anak-anak kamu melalaikan kamu Jangan, jangan, jangan Anzikrillah daripada Berzikir pada Allah Jadi yang menyebabkan manusia Solat lambat ke Tinggal solat ke Buat maksiat Puncanya dua je Punca dua je Pertama tak. La amwalukum. Pertama, harta dunia. Berapa ramai yang kerja dunia, solat lambat. Berapa ramai yang kerja dunia, solat tinggalkan. Maka Allah kata, jangan kerja dunia. Sebab aku nak bagi pada kamu lebih baik pada dunia. Yang kedua, yang melalakan kita ialah awlad, anak-anak. Betul tak? Anak-anak. Berapa ramai yang diuruskan anak sampai solat lambat kan? Berapa ramai yang uruskan anak sampai tak sempat nak baca dan tak buat Al-Quran. Betul kan? Bila anak dah besar, dia pun dah pencet, baru nak pergi belajar. Rugi tak? Masa tu, nak hafal pun dah tak boleh. Sebab dah tepu kan? Patut kita belajar agama ni bermula daripada apa? Ni, umur Nasrun ni. Nasrun, umur 16. Ah, ha? Umur yang paling baik belajar agama bukan umur pencin ha bila belajar ummu pencin dia tak berapa itu dah ha sepatah masuk 10 ayat masuk satu ayat aja kan lagi dia banyak belajar lagi banyak dia lupakan rugi sebab tu nabi sebut kan tujuh golongan manusia tujuh golongan manusia yang selamat di pada mahsyar kita tahu tak pada mahsyar ni berapa lama berdiri tahu tak Huh? Ah. Ha? Ah, mesti sebut nama hujung. Saya tak kenal dia ya hujung. Ah, huh, ha, Jawa. Mana Jawa? Jawa, Jawa. <laughs> Mana Jawa? Ha, oh, okey, Jawa. Nama Jawa ke atau asal daripada Jawa? Ha? Huh? Oh, nama Zakri. Okey. Dengar, Nabi beritahu di badan masyar nanti berapa lama kita berdiri? Semua akan pergi kepada masyar ni. Apa pangkat, apa kedudukan, keturunan apa, semua akan pergi kepada masyar dan semua akan bogel. Berapa lama akan berdiri? 50 ribu tahun. Siapa sanggup berdiri 5 hari, 5 malam? Tak sanggup. Kalau berdiri 5 hari, 5 malam jadi apa? Haa? ha, ah, pensan matilah kan pensan. tapi dia akhirat besok 50 ribu tahun tak mati tak pensan sebab apa sebab tujuan manusia berdiri tujuannya Allah nak mengazab mereka sebelum masuk neraka tapi ada tujuh golongan yang Nabi kata orang lain berdiri 50 ribu tahun tapi dia berdiri sekadar solat fardu kalau solat zuhur mungkin 5 uh, 5 minit 6 minit kan Orang beriman di pada masa berdiri sekadar 5 minit, 10 minit aja. Orang lain dah berpeluh, berenang dalam peluh. Sebab puluh ribu tahun, semua peluh ada. Peluh orang Afrika, peluh Fir'aun, peluh Abu Jahal. Peluh Donald Trump. Semua ada. Tapi ada tujuh golongan ni, berdiri sekadar salat fardu. Dan ada pendapat dengan mengatakan berdiri sekadar antara asa sampai maghrib habis. Ya Allah nikmatnya. Siapa tujuh golongan ni? Antaranya ialah pekerja workshop Tuan Khairul. Ha? Tapi kalau ada sifat ni lah. Ha, pertama Nabi kata, dengar baik-baik. Ha? Nak tak selamat daripada masyarakat? Pertama, pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Dia tak kira siapa. Kalau anak dia buat salah, dia hukum. Bila dia nak bagi projek, dia bagi pada semua. Tak kira parti apa. Ini, ha? ha, di akhirat besok, selamat daripada berdiri lama. Yang matahari, jarak dia berapa jauh? Kita tahu tak matahari dengan kepala kita sekarang berapa jarak? 150 150 juta kilometer. Itu pun kita tak boleh berdiri kan? Boleh tak? Aiman, berdiri tengah ni. Pukul 12 sampai pukul 3 berdiri tengah panas, boleh? Kalau boleh ustaz nak bagi 5000. Ha? Apa dia? Ah, ha, tengok kesan duit tu. Mula-mula tak boleh. Bunyi lima ribu, pukul berapa ustaz? <laughs> Okey, daripada pukul dua belas sampai pukul tiga. Siapa boleh, Aiman? Boleh? Ustaz bagi lima ribu. Boleh? Ha? Boleh betul ni? Ha? Ha. Walaupun sekarang jarak matahari 150 juta kilometer jauh kita pun tak sanggup. Tapi di akhirat besok daripada mahsyar berapa jarak matahari dengan kepala kita? ha? siapa tahu? Apa dia? Berapa? Ada kata sejengkal. Oh. Tak tahu apa jadi. Bogel matahari sejengkal 50,000 tahun. Dan dalam Quran Allah kata ada yang berdiri dalam keadaan buta. Ada yang pekak. Ada yang berjalan muka ke bawah, kaki ke atas. Macam-macam. Tapi tujuh golongan ni selamat. Salah satu, salah satu siapa tadi? Pemimpin, pemimpin yang adil. Jadi Tua Khairul pemimpin ni kalau dia adil kepada semua staf, insyaAllah dapat. Pemimpin. Kalau pemimpin rumah tangga kan, dia sebagai bapa dia adil, insyaAllah dapat. Okey, yang kedua. Yang kedua, pemuda yang membesar dalam beribadat kepada Allah. Ha, tengok Nabi kata pemuda bukan orang tua Sebab kalau orang tua beribadat pada Allah Luar biasa tak? Biasa. Ha? Biasa. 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 biasa Betul tak? Sebab tu ramai di masjid orang tua ke orang muda? Biasa. Kan? Kenapa ramai orang tua di masjid? Ha? Ah, ha, bila dia kata aku nak main golf pun tak larat dah Makan pun tak lalu, tengok drama pun dah mata rabun. Jadi dia pun pergi masjid, bukan benda luar biasa. Yang luar biasa beda orang muda ni. Dia beribadat daripada mula balik dengan zikirnya, dengan baca Quran, dengan kelas agama, dengan ibadat siang dan malam, dia selamat daripada mahsyar. Ah Khairul, ah Nasrul. muda lagi kan? Boleh. Nak selamat kat dunia ke nak selamat daripada mahsyar? <tuh> Betul? Betul? Tapi kalau nak beribadah Asasnya kenapa? Tak ada orang solat masuk neraka Asas untuk beribadah pada Allah Daripada kecil sampai ke tua Ialah ilmu Kan ada orang yang solat Tapi buat maksiat lepas tu Tak jadi Okey yang ketiga Golongan yang selamat Iaitu orang yang Hatinya bergantung di masjid hati dia ni Nabi kata macam lampu yang tergantung di masjid. Bila lampu bergantung di masjid, pernah tak tertanggal? Duduk kat situ lah. Maksudnya apa ni? Bila dia duduk masjid, dia rasa seronok je tak nak keluar. Bila keluar masjid, dia rasa nak pergi duduk masjid je. Sebab itu rumah Allah. Ha, lima waktu dia tak pernah tinggal salat berjemaah. Okey, boleh? Boleh. Ada, dah, dah. Dah termasuk tak salah satu daripada tiga yang saya sebut? Dah? Dah masuk dah? Oh, belum lagi. Ada empat lagi. Yang keempat. Orang yang berzikir kepada Allah sora-sora sampai dia menangis. Kalau menangis ada orang, tak jadi. Menangis lepas solat, tak jadi sebab ada orang. Ini dia duduk sorang-sorang fikir pasal dosa dia. Fikir bagaimana nak hadapi azab Allah apa semua Akhirnya mengalir air mata Orang macam ni selamat Okey, pernah tak berzikir dan menangis? Pernah tak Amir? Pernah? Pernah tak? Kalau pernah jangan begitu nanti riak Okey, yang kelima yang kelima Orang yang bersedekah tangan kanan ha, Apa maksud dia? Ha? Maksudnya apa tu? Dia tak riak dan ha, Tak menunjuk-nunjuk Sampai bukan orang tak tahu Bagi tangan ni Tangan kiri dia pun tak tahu Seolah macam tu Kalau suami bagi Isteri tak tahu kalau kita berkawan, kita sedekah kawan kita yang rapat pun tak tahu. Ha, itu insyaAllah selamat daripada masyar. Tapi sekarang ramai tak sedekah sikit tapi kecoh satu kampung. Kan? Masuk Facebook. Okey, yang keberapa dah? Okey, yang ke enam. Dua orang yang berjumpa kerana Allah dan berpisah pun kerana Allah. Dia Ramai orang bersahabat bukan kerana Allah. Dia berkawan baik sebab apa? Kebetulan satu tempat kerja. Tak dapat. Kadang-kadang dia -kadang berkawan sebab satu universiti. Tak dapat. Kadang-kadang dia -kadang berkawan sebab satu kampung. Tak dapat. Yang dapat apa dia? Dia berkawan betul-betul kerana Allah. Kalau berpisah pun kerana Allah. Maksud apa tu? Berkawan kerana Allah. Saya berkawan dengan awak ni sebab bila saya silap, awak tegur. Dengan baikkan. Bila saya solat lambat, awak suruh, oh saya seronok kawan dengan awak. Jadi saya nak datang ziarah awak kerana Allah. Bukan kerana nak pinjam duit, tak ada, tak ada. Kemudian bila dah habis masa berziarah, dia pun berpisah pun kerana Allah. Ada tak kita berkawan macam tu? Kadang-kadang kawan kita dulu kerja sekali, sekarang dah pindah Johor baru. Kita masih kontak dia. Ah, ha? Kadang-kadang ada cuti, kita pergi ziarah. Okey? Boleh? Yang keberapa dah? Yang ketujuh Last uh, Lelaki Yang dia ajar oleh Perempuan yang cantik Dan kaya Untuk berzina Untuk berzina Dah tak ada orang Ada berdua je Dia ajar oleh siapa? Wanita yang cantik dan kaya Untuk berzina Tapi akhirnya lelaki ni jawab apa? Ini akhafullah Minta maaf ah, Aku takut pada Allah ha, Orang ni selamat daripada masa Dia berdiri sekejap je Kenapa? Sebab dia ada takwa Boleh? Boleh Tapi syaratnya apa? Yang ajak tu perempuan Cantik dan ha. Kalau yang ajak tu perempuan huduh sangat Dia pun kata Saya takut pada Allah ha, Tak dapat ha. Kadang-kadang yang ngajak tu bukan wanita dah cantik tapi miskin, baju pun buruk. Dia pun eh saya tak nak berzina, saya takut pada Allah, tak boleh percaya. Faham? Sebab tu syarat dia apa? Satu cantik, yang kedua? Kemudian tak ada orang, cabaran besar tak? Dah boleh berzina bila-bila masa, dia kata aku takut pada Allah. Ah orang ni selamat daripada mahsyar. Boleh? Pernah tak dia macam Amir, pernah tak dia ajak oleh wanita berzina? Jujur Amir? Amir, jujur Amir? Biar jujur di dunia, jangan merana di akhirat. Ada awek comel kan, anak orang kaya. Amir, jom kita tidur sama. Oh, minta maaf lah. Saya baru je dengar tersekirah Ustaz Mu'in. Ha, saya tak nak. Kerana berzina, saya di berdiri 50 ribu tahun di tengah matahari. Saya tak nak. Saya takut pada Allah. Kalau nak, kita kahwin. Boleh ambil? Boleh apa ni? Okey. Berapa saya sebut tadi? Tujuh. Kita ada tak ciri-ciri salah satu daripada tujuh ni? Tak, insya Allah tu belum lagi. Dah Yang dah ada tu ada tak? Contohlah, selalu solat Jum'ah di masjid. Ada? Ha? Tak, jujurlah Amir. Amir biasa solat lima waktu kat mana? Masjid ke rumah? Bukan di masjid. Ha? Bukan di masjid. pandai dia jawab. Kalau bukan di masjid, dah tak dapat dah yang selalu ber... Okey. Amir biasa tak uh, sedekah, tapi semua orang tak tahu. Daripada dulu sampai sekarang, tak ada orang tahu. Ada tak? Ha, pandai. Jadi sebenarnya, senang ke susah nak selamat daripada masyarakat? Susah. Susah. Nak dapat tujuh sifat ni, bukan senang. Kan? Ha? Bukan senang. Dan semua ni perlukan apa? Untuk menjadi salah seorang daripada tujuh ni. Asalnya apa? Perlu? Jadi kalau kita tak belajar kosong, zero, macam mana kita nak jadi orang bertakwa? Ha? Jadi saya cadangkan uh, pergilah belajar agama. Yang paling asas sekali apa dia? Belajar Al-Quran. Kalau nak faham Quran macam kita belajar tadi kan? Kita belajar surah apa tadi? Ar-Rum ayat berapa? 44. 44. Okey, amin. Uh, ha? Amin boleh tak bangun? Bagi sikit tersekirah lima minit je berdasarkan ayat tadi. Amin. Besar pahala tu. Bagi motivasi pada semua. Bahawa bila kita belajar, kita faham dan kita sampaikan. Ah, ya. Okey, Amir datang depan, tukar tempat. Amir, boleh datang depan? 5 minit je. Okey, 5 minit lama. 10 minit lah. Okey. saya share yeah, apa yang saya Ya, okey. dapat ganjaran tu based on apa yang kita percaya. Ha, kalau kita macam ustaz kata kan, Allah nak betulkan kita punya pemikiran. Bila kita buat dosa, kita tak hasil benda tu satu dosa. Ha, so, tu semua adalah kita punya kepercayaan. Kepercayaan yang dalam. Jadi setiap benda kita buat ni based pada apa yang kita percaya. Kalau kita betul-betul percaya, yakin dan beriman dengan Allah, ha, kita susah nak buat apa yang dia ha, melanggar apa yang apa yang dia tak bagilah. Ha so uh, pentingnya kita percaya beriman dan yakin dengan dia dan yakin dengan benda yang akhirat. Maksudnya sebab benda akhirat ni kita tak nampak sekarang. Sebab kita lebih nampak apa yang jelas dan realiti sekarang. Ha so, sebab tu kita nampak dan jangka masa pendek. Dan dunia ni contoh kalau kita kerja kita dapat hasil gaji bulan depan. So kita nampak benda pendek ni kita banyak kerja benda yang pendek benda yang akidat tu benda yang panjang Benda yang kita tak nampak dari segi fizikal ha, So kepercayaan tu mungkin setiap orang berbeza kan ha, So lagi besar kepercayaan kita kepada akhirat Lagi besar kepercayaan dan keimanan kita kepada Allah So lagi besar kajaran dia ha, So tu apa yang saya faham lah ni Nah ha, Dan jika kita kurang kepercayaan So, perbandingan yang kita akan tanggung nanti Dia akan bertambah Makin bertambah yang kita ah, Ada ada yang poin yang lebih penting daripada yang Amir cakap. Amir tak cakap. Ada mesej yang sangat penting yang Allah nak bagi tahu. Yang Amir cakap tu dah betul dah. Tapi ada ada satu poin yang lagi penting. Yang saya cakap tadi lah. Siapa ingat?

Siapa boleh sebut uh, Saya terjemah secara umum lah, Ayat tadi Allah kata apa Siapa yang kufur Siapa yang buat dosa Dia tanggung Kan Siapa yang beriman Siapa yang beramal salat Siapa yang zikir Siapa yang salat Untuk diri dia Kemudian last Allah kata apa Untuk diri dia Supaya dia dapat Yang hadun Supaya dia buat Persiapan yang lebih baik Untuk akhirat Jadi pengajaran yang paling penting Daripada ayat ni apa dia bila solat Dan solat tu untuk kamu jangan Jangan buat cincai Jangan buat lambat Sebab dia untuk kamu ha? Kita kalau makan untuk kita Kita makan cincai-cincai sikit-sikit ke Makan bagi kenyang Ah ha, Kalau makan bagi kenyang pilihlah yang sedap kan tapi bila solat, kenapa buat cincai? Sebab kita tak rasa solat untuk kita. Yang tu yang Allah nak tegur. Yang tu Allah nak tegur. Betul tak Amir? Okey, jazakallahu khairan. Barakallahu fik Amir ada potensi untuk menjadi? Tak ada sebenar. Nak jadi ustaz ni tak perlu belajar universiti azhar. Kan? Tak perlu. Nabi kata apa? Bila dah... Bila kamu faham satu ayat Sampaikan dariku satu ayat Jadi syarat nak jadi pendakwah Faham satu ayat Amir dah faham satu ayat tadi kan? Surah Ar-Rum ayat. Dia boleh sampai dah. Kita minta lima minit, lebih lima minit pula. Ha? Ha? Subhanallah. Okay. Last kali. Last kali cuba buka surah An-Nur. Ayat 37. Surah An-Nur ayat 37. Jumpa. Jumpa ke? Uh, muka surat berapa? 355 kan? Ayat 37 atas sekali. Jumpa. Semua jumpa. Okey. Okay. Boleh Amir baca Taranum. Taranum sikit. Kuat sikit. qulubu Okey, barakallahu fik. Boleh baca terjemahan dia? Hmm. Orang lain pula ah. Penak gah Ha, Asrul. Mana Asrul? Nasrul. Boleh baca terjemahan? Ha, ada terjemahan tak? Ha, cuba, boleh baca. Kuat sikit langsung. Nasrul. Mana? Mana Farid? Farid mana? Ah Farid, Farid. Okey. Ha. Ah. Okey Farid. Baca terjemahan dia kuat sikit. Boleh faham tak? Boleh faham? Kurang? Okey. Apa yang Allah nak bagi tu? Iaitu Allah nak puji. Allah nak puji siapa ni? Orang yang berniaga. Ha, termasuklah yang, yang kerja workshop ni yang berniaga. Allah nak puji. Yang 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 dipuji oleh Allah bukan ustaz je, bukan ulama je. Kadang-kadang orang kerja biasa je. Yang peniaga yang macam mana Allah nak puji ni? Iaitu dia berniaga, dia kaya tapi tak pernah kekayaannya, perniagaannya menghalangnya daripada sentiasa berzikir pada Allah dan sentiasa solat tepat pada waktunya. Lagi dia kaya, lagi dia solat tepat waktu, Allah kata lagi baik. Itulah perniaga yang berjaya. Dan Allah begitu juga dalam ayat ini, apa punca? saya nak tanya, kenapa Allah sebut perniaga dalam ayat ini? Kenapa Allah tak sebut pegawai kerajaan? Kan? Buruh. Kenapa peniaga? Ha? Sebab apa? Yang paling banyak untung kerja apa? Peniaga lah. Yang paling sibuk kerja dunia peniaga. Betul kan? Yang duduk kaya-kaya gila tu sebab peniaga. Betul? Yang kerja-kerjaan boleh tak jadi jutawan? Siapa? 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 Mana ada? Tak ada. Tan Sri Syed Mokhtar Bukhari kan? Dia bukan pegawai kerajaan. SPM pun tak lulus. Tapi kaya tak? Ya. ya. Jadi kenapa Allah sebut peniaga? Sebab kalau pegawai kerajaan jaga solat bukan luar biasa. Sebab mereka dah ditetapkan gaji. Kan? Walaupun tetap ramai tak jaga solat. Tapi kalau peniaga Untung besar masih boleh jaga solat Hebat Ada minta apa? Minta maaf dan masa waktu solat saya kena solat Kamu nak minta teruskan Ini peniaga yang hebat Kemudian Allah begitu dalam ayat ini Apa punca? Apa kekuatan? Apa pendorong Yang menyebabkan peniaga ni walaupun sibuk macam mana Kaya macam mana Tetap tak lupa Allah Tetap jaga solat lima waktu Apa punca dia? Jawapan ada dalam ayat tu Siapa faham? Ha? Hafiz. Apa punca dia? Allah beritahu tu. Kenapa dia boleh jaga solat walaupun dia berniaga, disibuk dia kaya? Ah ha, betul, Amir. Betul. Hmm. Puncanya ialah fikirannya dok fikir? Akhirat. Dan Allah tak sebut hari akhirat, Allah sebut hari apa? Kiamat. Ha? Hari apa? Hari tak tak, Allah tak sebut hari kiamat. bukan betul lah hari akhirat betul lah hari pembalasan tapi ayat yang kita baca Allah tak sebut hari akhirat Allah sebut hari apa hari kemudian bukan baca balik terjemahan hafiz cuba baca balik terjemahan ha ha oh ni hafiz yang sana oh fariq, oh sorry Bukan sorry lah, okey dah. Ha, Hafiz. Ibadat itu dikerjakan oleh orang-orang yang kuat, imannya yang tidak dilalaikan oleh perniagaan atau berjual berdiri daripada menyebut serta mengingati Allah. Dan mendirikan sembahyang serta memberi zakat, mereka takutkan hari kiamat. Oh, dia sebut hari kiamat ke? Ha, itu yang betul. Entah baca terjemah Tak tak Amir cuba baca Hari yang Hari ketiga hati dan mata akan bergetar ha, Tengok Allah sebut tu Allah nak suruh kita bayangkan Hari tu kalau sebut hari kiamat kita rasa macam biasa je Tak Allah kata hari tu ialah mata mata bergetar. <t beautiful> mata bergetar macam mana <tossuffle> ha, Ah Mata dia berbolak-balik hati pun berbolak-balik. Kenapa? Ah, ha, takut. Takut apa ni? Mati tak apa, mudah mati ni di akhir hari akhirat ni. Takut pada azab. Takut pada balasan ni. Allah nak bagi hukum ni. Syurga neraka, syurga neraka. Jadi mata dia berbolak-balik. Sebab dia fikir hari tu walaupun dia kaya, walaupun sibuk dia berhenti solat. Ini Allah puji. Boleh faham? Jadi kalau pekerja ni semua Kerja sibuk macam mana Berhenti salat hebat Apa yang mendorong kita untuk jaga salat Bila fikiran kita Apa dah? Ingat pada akhirat Lepas tu ustaz ada buat kelas uh, Tanda ke Melaka Ada seorang mekanik Ni mekanik kan? Ada anak enam orang Mekanik ni biasa gaji tak besar sangat kan? Syarikat ni saya tak tahulah Dia duduk kamuah ha? Dia duduk kat Muar. Muar ni jauh, jauh daripada Melaka, lebih kurang satu jam lebih. Dia datang ke Kelas Tadabur, Ustaz di Melaka, pagi lebih kurang dua jam lebih, bawa anak enam orang. Satu family datang dengan Kelas Tadabur di Melaka daripada Muar. Apa kerja dia? Mekanik. Oh, Ustaz memang selut pada dia. Gaji tak besar, tapi cinta pada Allah, cinta pada ilmu, dia sanggup datang dengan anak enam orang. Berapa ramai yang gaji besar, pangkat besar tak datang Walaupun dekat Nampak tak? Jadi manusia mulia bukan kerja apa Manusia mulia sebab Sintesa ingat pada Allah Walaupun sibuk macam mana Jadi saya sarankan untuk diri saya dan semua Kerja-kerjalah tak ada masalah Sebagaimana mana ia halalkan Tapi yang masalahnya apa? Masalah apa? Bila tak solat, ini masalah besar Haa? Bila solat lambat, masalah besar. Bila tak ada masa nak belajar, tak ada masa nak tak ada buat Al-Quran, ini musibah yang paling besar. Lebih besar daripada COVID-19. COVID-19, dia fizikal kan? Kalau orang tu, orang beriman kena COVID-19, kemudian dia mati, tak ada masalah. Betul tak? Bila mati, hilang tak penyakit COVID itu? Tapi kalau hati dia keras, tak beriman pada Allah, dan dia pun selamat daripada COVID. -19. Tapi kalau mati, Penyakit hati keras terus kekal tak walaupun dalam kubur. Jadi jagalah penyakit yang paling-paling bahaya iaitu hati kita keras, hati mati, tak nak belajar, tak nak dengar Quran, tak nak baca Quran. Ini tanda-tanda hati yang mati. Sebab tu kata Imam Hasan Al-Basri kalau kita ada tiga tempat ni, tiga tiga amalan kita rasa kemanisan, rasa seronok itu tanda kita beriman pada Allah. Bila tu kita rasa seronok bila buat tiga benda ni. Itu tanda kita beriman, hati kita hidup. Pertama, seronok ketika solat. Kalau solat tak seronok nak cepat sudah je, itu ada masalah. Kan, Nabi kan seronok solat kan? Sebab tu Nabi bila solat, lama, panjang kan? Yang kedua, seronok ketika baca Quran. Kalau baca Quran malas, kalau baca pun nak cepat sudah, ada masalah ni. Ada masalah. Yang ketiga, seronok ketika berzikir pada Allah. Rasa seronok je dapat puji Allah, kita duduk seorang-seorang dengan Allah. Ha, itu tanda hati kita hidup. Tapi kalau solat pun rasa berat, rasa malas, hati mati. Kena cek, kena pergi rawat. Baca Quran pun malas. Ha? Kadang-kadang seminggu, sebulan tak baca Quran. Ha, ceklah. Pergilah jumpa doktor. Doktor apa yang boleh rawat hati mati ni? Doktor apa? Jumpalah Dr. Aiman Amir. Okey. Ah yang ketiga zikir. Jadi kata Imam Hasan Basri, kalau tiga benda ni kita solat baca Quran dan zikir tak rasa seronok, cuba ceklah hati kita. Hati kita ada masalah dengan Tuhan. Okey? Boleh? Boleh. Apa faedah badan sihat, gaji lancar, makanan sedap tapi hati mati? Apa faedah hidup? Nabi Allah kata apa? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaaha biqalbin salim. Hari itu manusia datang pada Allah, pada hari itu harta tak beri faedah satu sen pun. Anak-anak satu sen pun tak ada faedah. Kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang hidup, hati yang sejahtera. Semoga saya doakan kepada semua uh, staff yang bekerja dengan syarikat ni. Allah lembutkan hati, Allah buka pintu hati. Ada masa untuk belajar agama, jaga solat lima waktu, ha? dan didik juga anak-anak isteri supaya mereka beriman kepada Allah. Allah kata ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, jaga diri kamu, jaga anak isteri kamu daripada api neraka. Macam mana nak jaga anak isteri kita daripada api neraka? Pastikan mereka mentaati perintah Allah. Sebab tu asas semuanya adalah pelajar. Pergilah belajar. Kalau nak belajar tadabbur kurang satu persatu boleh buka dalam YouTube. Ah, ha, rakaman video saya saya mengajar uh, banyak dah surah. Ada lebih kurang dah hampir 80 surah lebih. Buka je sambil-sambil kerja, boleh kan buka a uh, rakaman tadabbur. Boleh kan? Boleh kan? Ya tu. Ataupun ketika kereta tak ada kan. Ah, ha, ketika sambil makan dengar. Ataupun dalam perjalanan datang kerja, dalam perjalanan balik, buka dalam kereta. Rakaman terdebut. Taik je Ustaz Abdul Mu'im. Kalau tak suka dengar suara saya, cari Ustaz lain. Tak ada masalah. Yang penting terdebut Al-Quran. Okey? Saya rasa cukup cakap tu. Ha? Ada soalan? Nak buka soalan? Ada soalan? Ada? Ada? ...kongsi rezeki dengan ...kongsi ilmu ha. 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 okey beza kongsi harta rezeki duit dengan kongsi ilmu sebenarnya Sebenarnya masalah besar manusia tak cukup rezeki ke tak cukup ilmu? Masalah besar apa dia? Tak cukup ilmu. Masalah manusia bila buat dosa sebab tak cukup makan ke sebab tak cukup ilmu? Tak cukup ilmu. Sebab utama manusia masuk neraka sebab dulu kat dunia tak cukup rezeki ke sebab tak cukup pahala? Jadi jawapannya konsi ilmu jauh lebih baik bahkan wajib. Konsi rezeki hukum dia boleh jadi sunat. Kalau zakat wajib, kalau sedekah hukumnya sunat. Tapi konsi ilmu wajib. Bahkan Allah kata apa? Aa uh, Innal yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda mim ba'dima bayyanahu linnas ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sesungguhnya orang yang sembunyikan ilmu. Mana dia tak kongsi ilmu dah. Dia tahu dia belajar tapi tak nak kongsi. Allah kata apa pada orang ni? Mereka itulah orang yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh semua pelaknat. Kenapa? Sebab dia ada ilmu, orang tu A ada ilmu, B tak ada ilmu. B tak ada ilmu menyebabkan dia tak salah dan akhirnya dia masuk neraka. Puncanya apa? A tak bagi tahu. Betul tak? Sebab tu A ni dilaknat bagi rezeki betul bagus dapat pahala tapi bagi ilmu lagi besar pahala sebab tu nabi Allah hantar nabi dalam keadaan nabi banyak harta ke nabi miskin miskin nabi bawa apa nabi bawa apa ilmu al-Quran ha wallahulah okey ada soalan lagi Tak ada soalan. Hafiz, tak ada soalan. Farid, Nasron Aiman, uh, Amir, uh, Den, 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 ada soalan? Uh, Jawa? Sorry ya, saya tak kenal nama. Ini sebelah ni, sebelah Nasron ada soalan? Oh, Okey. Kalau tak ada apa yang baik daripada Allah Subhanahuwataala, apa yang tidak baik daripada saya dan sekiranya apa yang saya cakap menyakitkan hati, mengguriskan hati dan menyebabkan hati terluka saya minta maaflah. Semoga Allah memberi hidayah pada kita semua dan bagi istiqamah supaya akhirnya kita mati dalam iman. Ah ha, duit banyak tak ada guna kalau matinya tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesimpulan kita belajar berapa ayat tadi? Pertama surah apa? Rom ayat 44. Yang kedua? An-Nur ayat 37. Yang ketiga? aja. Tak ada lagi. Oh saya tak tebuk ayat berapa kan? Surah Al-Munafiqun ayat 9 Surah Al-Munafiqun Allah kata apa? Wahai orang beriman Jangan kamu dilalaikan oleh harta dan anak-anak Daripada berzikir kepada Allah Siapa yang dilalaikan oleh harta dan anak Sampai tak sempat salat Allah kata apa? Itulah orang yang rugi Yang rugi bagi Allah bukan yang tak ada harta Tapi yang tak sempat salat cari harta Itu yang rugi Itu surah apa? Al-Munafiqun ayat 9 Ayat bismillah. Okey cukup ah. Ha? Kita uh, kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.